Last call, Toman. Last call, Toman. Menggunakan set ke apa, bang? Set tak tahu bak punya. Kau juga ni, tengok saiz ni. Dreadlock ni. Oh. Oh, saiz okey bujang ni kereta. Longgarkan sikit drag. Oh, nampak tu? Oh, okey. Oh, okey lah. Fighter lah, tak besar mana. Boleh lah. Boleh lah, boleh lah. Okey, boleh lah. Boleh lah. Okey, ada lah, ada lah. Kita rekod menang gelap kan. Alah, tak fighter. Cuma tak, Kak Tun. Mula-mula anjuk tadi dia fighter. Oh, Oneko Tomato? Kong kik plak prai, samu krai, plak ploy. Kak plak ploy, ma pa pa kak plak. Nasi plak prai, ombak. You see the beautiful Toman here in Lake Puchong near the Pasir Prima. Faramba, Faramba, Faramba. Faramba! Faramba. Now the last call today, we got the fish. We got the char today. Now we call the fish. We call the fish. Farangba to nilakalok tik mana? Farangba to kilo to ageto. Nang tek kerbau na tekel mok bang nang kap kap ning kap. Nang kap pri ploy, nang pri pok toman ko. Farangba to, dok farangba to. Ombak ombak. Ombak tak ni ni. Nang kim plau. Sap prong klak. Kap kap kap. Kap pung kap masuk ingin keluar sap. Nanti nanti buka tingkap. Buka pintu keluar tingkap ya abang dek tu. Teman tu nanti lo koplap nanti teman tu farambato kami gambar tu.